الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والحادي إلى صراط مستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Pertama sekali kita banyakkan puji dan syukur pada Allah Ta'ala kerana Allah memberikan kepada kita semua peluang ini. Dan satu perkara yang manusia lupa adalah perjalanan mereka ke akhirat. Sepanjang kehidupan kita, kita melakukan circle yang sama, putaran hidup yang sama. Bangun pagi, lepas daripada salat subuh, kita akan cari dunia, kemudian sehingga petang, malam, dan itulah putaran hidup kita. Sehingga kan saat kita melakukan dan mengikut putaran itu, kita terlupa yang umur kita semakin menuju kepada penghujung dan kita tak buat apa-apa pun. Bekal dalam dunia ini terlalu banyak dah kita kumpul. Aset rumah, harta, kenderaan, saving kita, semua dah ada. Tapi bagaimana tentang kehidupan yang pasti, iaitu di akhirat besok? Kita dah siapkan rumah kita tidak di sana? Kita telah ada saving kita atau tidak di sana? Cukup atau tidak? Apa yang kita buat memastikan kita ini lepas tak meniti titian sirat, lepas tak dari neraka Allah, ataupun aku serah je lah. Tuan-tuan, kita tidak adil dengan kehidupan akhirat. Kenapa dengan dunia ini kita tak cakap macam tu, aku serah je lah? Kenapa dengan akhirat kita begitu? Padahal doa kita kepada Allah tidak begitu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kita minta dunia baik, akhirat baik, supaya apa? Supaya kita boleh lepas daripada api neraka Allah. Tuan-tuan, kalau dunia baik, akhirat kita tidak baik, kita tak pasti lepas daripada neraka Allah. Ini persoalannya. Tuan-tuan, pada pagi ini dengan masa yang singkat, saya ingin berpesan untuk diri saya khususnya tentang satu hadis Nabi SAW, riwayat daripada Qurtubi an Abi Hurairah. Apa kata Nabi SAW? Allah, Tuhanku memerintahkan aku dengan 9 perkara, kata Rasulullah. Saya akan ringkaskan, tuan-tuan. Yang pertama, takutkan Allah dalam rahsia dan berterang-terangan. Di mana pun kita ada, takutlah kepada Allah. Kita rasa takut ni benda yang tidak penting. Sebenarnya itulah wasiat daripada Allah dan satu perkara yang besar dalam hidup ni. Kalau tak, tuan-tuan, tidak difardukan ke atas kita menjadi rukun khutbah pada setiap Jumaat. Besok khatib akan pesan lagi, takutlah pada Allah, takutlah pada Allah. Dan kita tak akan mampu lawan Allah. Walaupun kita hebat macam mana pun, kita ada harta banyak, pangkat yang besar, tuan-tuan boleh tahan gunung yang akan runtuh menimpa kita dan keluarga kita, dan kita tertimbus dengan tanah ini. Tuan-tuan boleh tahan akan takdir banjir lumpur yang akan
diberikan oleh Allah kepada manusia. Kita boleh tahan angin ribut yang kuat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak akan mampu tahan, tuan-tuan, dan tidak ada siapa yang mampu tahan akan apa yang Allah takdirkan. Kenapa kita sombong dan bongkak dengan Allah? Sampai sekarang kita tak mampu sujud dengan Allah. Saya selalu bawa perkara ni. Pagi besok ingatkan lagi kepada kita tentang bangun malam. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfikun. Tapi kita tetap gagal. Pagi ini pun kita gagal. Kita gagal nak sujud kepada Allah walaupun 2 rakaat. Sampai bila kita nak gagal, tuan-tuan? Kita boleh bangun pagi, siapkan 5 pagi kalau orang yang berniaga. Mereka boleh siapkan bahan-bahan perniagaan 5 pagi. Kenapa mereka tidak siapkan bahan-bahan mereka berniaga dengan Allah? Allah sebut dalam Quran, tijaratan lan tabura, perniagaan yang tidak akan sia-sia kalau kau berniaga dengan aku. Urusan dunia kena teruskan. Dunia tak salah, tapi kita yang salah. Sebab kita ditipu dengan kehidupan dunia ni. Allah beri peluang kita hidup dalam dunia ni, tuan-tuan, adalah sebagai satu anugerah daripada Allah. Bukan Allah jadikan kita dalam dunia saja-saja hidup jadi cikgu, jadi bomber, jadi pegawai itu, jadi peniaga, kumpul duit banyak-banyak dan sebagainya. Bukan. Allah sebut dalam Quran, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tapi kita ni, tuan-tuan, kita galit dan kita lalai dengan tujuan Allah hidupkan kita, sehingga kita tak tahu kita buat apa dalam hidup ni. Kita dah buang umur kita yang berpuluh tahun, yang kita tak boleh patah balik. Saya tak boleh patah balik dan tuan-tuan tak boleh patah balik. Sebab itu, tiap-tiap minggu kita diwasiatkan, usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Biar ada rasa sedikit takut dalam hati. Kalau aku mati, aku tak boleh bawa apa-apa. Biar ada sikit rasa takut, tuan-tuan. Kalau perasaan hilang di dalam hati kita, nescaya kita adalah orang yang gagal di akhirat. Harta yang ada dalam dunia ni semua kita akan tinggalkan, dan pasti kita telah melihat kejadian itu. Kita lihat kakak kita, ayah kita, ibu kita, apa yang mereka peluk sewaktu dalam dunia ini dan semasa mereka hidup, semua mereka tinggalkan. Jangan ia berlaku lagi ke atas kita, tuan-tuan. Cukuplah pengajaran kematian itu mengajar kita untuk takut kepada Allah dan hampir kepada Allah. Jangan kita jadi orang rugi, dirugikan dengan kehidupan ini tanpa ada makna akhirat. Begini, tuan-tuan, kita redha, kita tak redha, semua orang akan balik. Kita percaya, kita tak percaya, semua orang akan balik. Kita mahu dan kita tidak mahu, saya dan tuan-tuan akan masuk liang lahat, dan itu pasti. Cuma kita tidak mahu masuk dalam golongan yang Allah sebutkan, seperti imam kita baca pada rakaat yang kedua surah At-Takatsur. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kita masuk liang lahat dalam keadaan yang cilaka, kata Allah. Kita tak mahu masuk dalam liang lahat dalam keadaan cilaka. Kita tak mahu masuk dalam keadaan yang kosong. Tuan-tuan, pelancong datang ke Cameron ini, mereka akan duduk dalam kepala, saya nak beli strawberry, saya nak itu dan saya nak ini. Tuan-tuan, tak ada ke dalam kepala tuan-tuan, tuan-tuan nak pergi ke syurga Allah, dan tuan-tuan nak menikmati apa yang ada dalam syurga Allah. Bila masa kita ada hati nak masuk syurga, macam kita ada hati kalau pelancong datang ke Cameron, mereka akan azam booking hotel dan sebagainya untuk datang ke sini bercuti, berehat, nak lepaskan semua urusan dunia,
kerja, meniaga dan sebagainya. Tuan-tuan tanya diri saya dan tuan-tuan bertanya diri tuan-tuan, adakah dalam hidup kita pernah bercita-cita sedemikian untuk ke syurga Allah? Jika tidak ada cita-cita itu dan azam itu, kita adalah orang yang dalam kecelakaan dan kebinasaan. Tidak ada satu sahabat pun yang tidak bercita-cita untuk ke syurga Allah. Sebab itu mereka ada kekuatan untuk hampir dengan Allah. Kerana apa? Motivasi mereka adalah syurga. Dan saya bertanya dengan diri saya dan tuan-tuan bertanya, bila waktu terakhirnya kita bercita-cita untuk masuk syurga Allah dan teringin dan terlalu teruja excited untuk masuk syurga Allah? Seperti mana saya dan tuan-tuan datang ke Cameron Highland ini. Kita tidak sabar melihat keindahan itu dan sebagainya. Tuan-tuan, yang kedua, apa kata Nabi SAW? Allah memerintahkan aku dengan 9 perkara. Pertama, takut kepada Allah. Yang kedua, kalimat yang adil dalam ketika marah dan redha. Dan inilah sifat orang beriman. Allah sebutkan kita di dalam Al-Quran tentang sifat orang beriman ketika orang jahil ini berkata demikian. Kita jawab apa? Qalu salama. Orang beriman, tuan-tuan, apabila dia dimaki, dia dimarah, dia tidak dibalas dengan kemakian dan kemarahan. Ini perintah Allah. Kita masih gagal dengan sifat ini. Kita tak mampu buang pemarah kita. Kita tak mampu buang sikap panah baran kita. Tuan-tuan, sebenarnya kalau kita belajar dalam kitab tasawuf, marah ini sifat mazmumah. Marah yang dibenarkan supaya kita siapkan ketika kita di dalam peperangan. Tapi sampai hari ini kita gagal buang marah. Kita maki orang, beribu orang kita maki ketika kita bawa kereta. Tuan-tuan, memaki orang ini apakah satu perkara yang makruh? Maki orang ni dosa, tuan-tuan. Ustaz, dosa kecil aja pun. Tuan-tuan, kalau dah 50 tahun duk maki orang, bolehkah kita kata dosa kecil? Tuan-tuan, dosa kita dengan orang, selagi orang tak maafkan kita, kita tak boleh masuk syurga. Siapa orang yang pernah kita maki dulu, kita minta maaf dan bagi tahu, bang, saya pernah maki abang dulu, boleh tak abang maafkan saya? Ustaz, kalau macam tu susahlah masuk syurga. Siapa kata senang masuk syurga? Nabi sebut orang yang mati dalam keadaan yang bighairi hisab, husnul khatimah, 1000 seorang. Yang lain semua kena melalui neraka Allah. Pernah tak kita risau, tuan-tuan? Aku ke yang masuk 999 ataupun aku yang masuk dalam golongan 1 tu? Kita tak pernah risau. Kita risau duit kita kurang, tapi tak pernah risau pun amalan kita kurang. Kita risau kalau rumah kita buruk. Kita tak pernah risau pun kalau kita tak boleh masuk syurga Allah. Kita risau kalau kita dalam susah, tetapi kita tak pernah risau pun kalau kita susah besok di neraka Allah. Kita risau, kita takut kalau kita naik ke Cameron Highland ataupun Cameron Highland ni jalannya dalam keadaan sesak, jam. Kita pernah risau tak, tuan-tuan, kalau kita sangkut di padang mahsyar dengan puluhan tahun? Kita tunggu giliran kita untuk dihisap oleh Allah puluhan tahun. Kita tak pernah pun berfikir tentang itu. Tidak ada pun dalam kepala kita tentang itu. Susah aku di akhirat, di padang mahsyar. Tidak ada dalam kepala kita, tidak langsung terlintas. Tuan, apakah kita tidak percaya tentang akhirat, tentang kehidupan ini? Ataupun kita buat tak tahu dan kita buat tak percaya?
Dan kita pun tak ambil tahu. Ingat, kesusahan di sana tidak ada hujung. Kesusahan di dunia ada had batas. Sakit di dunia ada tempoh dan ada batas. Tetapi sakit di akhirat tidak ada tempoh dan tidak ada batas. Yang ketiga, apa kata Nabi SAW? Iaitu bersederhana ketika fakir dan kaya. Saat kita ada harta, jangan kita terlalu megah dengan apa yang Allah anugerahkan kepada kita. Saat kita fakir, jangan kita ini merungut dengan apa yang tidak ada pada kita. Allah jadikan semua perkara ini supaya kita dekat dengan Allah. Allah bagi kita sikit duit, tuan-tuan, supaya kita ingat dengan dia, jangan sombong. Harta yang ada pada engkau ni aku bagi. Bila kita susah, Allah suruh dekat dengan dia. Ingat, yang boleh selesaikan segala masalah kau ni aku je. Tapi kita lupa. Ketika kita ada harta, kita mula bongkak, sombong dengan Allah Subhanahu Wa Taala sehingga kita sanggup lawan Allah dengan harta yang Allah bagi. Tuan-tuan, apa yang ada pada kita Allah bagi dan kita lawan balik dengan apa yang Allah bagi. Kita adalah orang yang tak malu, tuan-tuan, dengan Allah. Mulut ni Allah bagi, kita lawan dia. Dengan kita maki orang, mengumpat orang, kata orang. Mata ni Allah bagi, tapi kita lawan dia. Telinga ni Allah bagi, tapi kita lawan dia. Tubuh badan ni Allah bagi, tapi kita lawan dia. Duit ni Allah bagi, tapi kita lawan dia. Kita gunakan harta kita untuk jalan yang Allah tidak redha. Yang keempat, apa kata Nabi SAW? Menyambungkan hubungan pada orang yang memutuskan hubungan denganku. Nabi SAW, kita hubungkan silaturahim. Ingat, saya berfikirlah dan tuan-tuan fikir, ada orang kita putuskan silaturahim. Kerana apa kata Nabi SAW yang memutuskan silah, lebih 3 hari maka terangkat rahmat. Tuan-tuan, kita kata kita nak masuk syurga dengan rahmat. Tapi kalau dalam dunia ni pun kita dah tolak rahmat Allah, kita sombong. Aku tak maafkan dia sampai hari kiamat. Kita siapa? Kita nak tolak rahmat Allah. Kita dalam dunia pun kita dah tolak rahmat Allah. Bolehkah kita dapat rahmat Allah dekat akhirat? Kenapa kita ni degil, tuan-tuan? Kenapa kita ni sombong? Tuan-tuan, kita tak ada apa-apa pun. Mana kenyataannya bila kita mati, apa yang kita bawa? Kain putih pun orang bagi. Kita ada tanah, kita ada rumah, tapi kita tumpang tanah wakaf perkuburan Islam. Kalau orang bagi, tuan-tuan, kalau orang tak bagi, kita kena minta tanah lain untuk kebumikan jasad kita. Kita nak sombong apa? Tak ada apa-apa pun. Tapi kita suka lupa diri. Yang kita ada segala-galanya. Tuan-tuan, apa yang ada pada kita ni pinjaman dan amanah Allah. Dan Allah akan tanya satu-satu. Nabi sebut dalam hadis yang sahih, tidak akan bergesil 2 kaki anak Adam selagi ditanya 4 perkara, kata Nabi. Salah satunya harta. Tuan-tuan, lagi banyak harta kita, lagi lama kita di padang mahsyar. Lagi banyak simpanan kita, lagi banyak duit kita, lagi lama kita di padang mahsyar. Kalau orang perempuan, lagi banyak emasnya, lagi banyak pertanyaan Allah di padang mahsyar. Ingat semua benda ni, saya dan tuan-tuan pasti balik menemui Allah. Tapi bagaimana saat kita bertemu dengan Allah? Boleh tak kita sebut kalimah Allah? Boleh tak kita ini sebut nama Allah? Ataupun kita tak mampu sebut nama Allah? Tuan-tuan, saya pernah menghadap orang sakaratul maut dan tuan-tuan pun pernah menghadap orang sakaratul maut. Berapa orang yang saya dan tuan-tuan pernah dengar dengan jelas dia meninggal sebut Allah? Ataupun seorang pun tak ada. Inilah kenyataannya. Betapa susahnya untuk seseorang itu dapat menyebut kalimah Allah
saat kematiannya. Beginilah. Ada satu hadis Nabi yang Nabi minta tolong dengan Allah, berbunyi begini. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Apa maknanya tuan-tuan? Ya Allah, tolonglah aku supaya aku ingat engkau. Maksudnya kita tak lupa dia. Tuan-tuan, kalau dunia kita lupa dia, mati besok boleh ingat dia. Kalau dalam dunia ini kita lupa Allah, kita ingat dia waktu mati. Kalau dalam dunia ini kita dah tinggalkan Allah, mampu ke kita bersama dia waktu kita sakaratul maut? Ini saja persoalannya. Dalam hadis lain Nabi sebut, Nabi kata, kenal Allah waktu kamu senang dan lapang, agar Allah mengenalimu waktu kamu susah. Ini kata Nabi. Kemudian apa kata Nabi? Allahumma inni ala zikrika wa syukrika, supaya kita jadi orang syukur. Terima kasih ya Allah, pagi ini engkau hidupkan aku, dan aku hidup ni bukan sebab aku nak hidup, tapi engkau telah hidupkan aku. Dan kena ingat satu perkara, dan bila Allah nak kita mati, bila? Saya tak tahu dan tuan-tuan tak tahu bila Allah nak kita mati. Tapi norma baru pada akhir-akhir ini, tuan-tuan, macam satu norma baru, kebanyakan orang mati terkejut. Dan ini yang disebut oleh Nabi SAW. Sampai zaman akhir, Nabi kata akan berlaku perkara ini, iaitu kematian yang mengejut. Tuan-tuan, apa yang kita takut ketika kita sedang mengumpat kita mati, ketika kita sedang kita mati, ketika kita mati, ketika kita sedang jahat kita mati. Sebab kematian ini menjadi zaman akhir ini disebut oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kena berhati-hati supaya kita dapat mati dalam keadaan baik. Sebab itu tuan-tuan, yang ketiga, doa daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya rasa saya tak habiskan sekalian ini kerana kita terlalu macam ru'i kita. Yang ketiga, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Kita minta tolong Allah untuk melakukan sebaik ibadah. Saya tanya diri saya dan tuan-tuan bertanyalah dalam diri tuan-tuan masing-masing. Apakah kita telah melakukan sebaik-baik ketaatan kepada Allah? Apakah kita melakukan kebaikan dengan sebaik-baik kebaikan? Kita baca Quran dengan sebaik-baik baca Quran. Kita berzikir dengan sebaik-baik berzikir. Kita sembahyang dengan sebaik-baik sembahyang. Tuan-tuan, lakukanlah ibadat yang sebaik-baiknya selagi masih ada peluang. Sebab peluang ini kita tidak tahu, dan peluang ini adalah umur. Dan umur yang barakah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, semakin Allah berikan kita peluang, kita berubah menjadi orang baik. Tuan-tuan, kalau kita ditakut lama, berhati-hati. Kalau kita masih agama kita, ketaatan kita di tempat yang lama, kita kena berhati-hati. Kerana dunia ini semakin menuju kepada kehancuran. Dunia semakin berada di fasa akhir. Kalau kita tidak berubah menjadi lebih baik, bermakna kita tidak menggunakan kesempatan itu
untuk kita rebut sebaik-baik mungkin yang Allah berikan kepada kita. Sebab itu pada akhir kuliah subuh ini, tuan-tuan, saya ingin menyatakan 4 perkara yang akan diragut daripada kita tanpa keizinan kita. Yang pertama, apa kata ulama, iaitu roh atau nyawa kita. Ia akan diragut oleh malaikatul maut tanpa keizinan kita. Malaikat maut tidak minta izin kita untuk cabut roh kita. Tuan-tuan, roh keluar daripada jasad ni sakit. Sebab apa sakit? Kita dengar dalam hadis, roh orang yang beriman ini dicabut seumpama rambut daripada tepung. Siapa yang sakit itu? Iaitu roh orang yang tak mau melepaskan dunia ni. Roh yang sayang sangat dengan dunia ni. Dia tak nak balik jumpa Allah. Dia tak nak kembali kepada Allah. Ini Allah sebut tentang dalam Quran, kalau tak silap saya dalam surah Munafikun. Laula akhartani laula akhartani, boleh tak lewatkan lagi ajal aku? Boleh tak? Boleh tak? Tak boleh. Kenapa tak boleh? فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Bila takdir kematian ini berlaku, tidak akan awal, tidak akan akhir, tidak akan akhir, tidak akan awal, walaupun 1 saat, 1 detik, tuan-tuan. Lalu kita tanya, bersediakah aku untuk masuk ke liang lahat tanpa apa-apa yang aku nak bawa? Yang pertama. Kedua, harta yang kita kumpul selama kita hidup 60 tahun, 70 tahun ini, siapa yang akan ragut? Ahli waris kita. Ahli waris kita akan ragut harta kita yang kita sayang, yang kita kedekutkan, yang kita bakhilkan, yang kita pelukkan tanpa keizinan kita. Dia letak kita di liang lahat, mereka bersukaria dengan harta yang kita usahakan puluhan tahun. Harta itu kita kata kita yang usahakan. Itu bukan harta anak kita, tuan-tuan. Yang kita kedekutkan, yang kita bakhilkan, yang kita tidak percaya tentang apa yang Allah nyatakan dalam Al-Quran. Seawal-awal ayat dalam surah Al-Baqarah. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Kita tak mampu pun nak belanjakan harta kita untuk jalan Allah. Tuan-tuan, saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan, berapa ringgit yang kita telah bayar bil api dan bil air masjid? Kita kata rumah Allah. Dulu masa PKP tak boleh buka, kita bising. Mana hukum yang menutup masjid? Ketika masjid ini telah dibuka, di mana tubuh-tubuh yang berteriak itu? Ketika masjid itu ditutup dulu, tidak ada seorang pun yang mampu membuka akan jendela, pintu yang tidak berat mana pun. Ketika masjid telah dibuka, di mana tubuh-tubuh ini yang berkata itu dan berkata ini? Mereka tak mampu pun jejak kaki ke masjid. Mereka tak mampu pun untuk bayar bil api dan bil air masjid. Kita kata masjid adalah rumah Allah. Tuan-tuan, kita bakhil dengan Allah. Kita kedekut dengan Allah. Kita tak gembira untuk menerangi rumah Allah. Mudah-mudahan besok kalau kita mati, kubur kita akan diterangkan oleh Allah. Selama mana kita menerangkan rumah Allah? Tuan-tuan, kembalilah kepada Allah. Ketiga, tubuh kita akan diragut
oleh ulat-ulat yang dalam liang lahat tanpa keizinan kita. Tuan-tuan, ada orang yang tubuhnya tidak diragut oleh ulat-ulat, mereka malu untuk makan tubuh-tubuh ini. Tubuh yang memuliakan Allah di dalam dunia, tubuh yang mendahulukan Allah di dalam dunia, tubuh yang melebihkan akhirat daripada dunia, tubuh ini dijaga oleh Allah. Tuan-tuan, kalau kita tidak termasuk dalam golongan ini, kita akan tinggal tulang belulang dan tulang belulang kita akan hancur, dimakan dengan tamak dan rakusnya ulat-ulat dalam tanah. Yang keempat, amal soleh kita akan diragut oleh orang yang pernah kita zalimi. Semayang kita, puasa, umrah kita, orang yang kita zalim akan ragut besok di padang mahsyar. Ya Allah, aku tuntut hak aku, ya Allah. Dia telah membuka aib aku semasa hidupnya di dalam dunia. Hari ini aku menuntut hak aku agar aku diadili. Lalu Allah akan tolak semua amal saleh kita dan berikan kepada orang yang kita zalim, orang yang kita khianat, orang yang kita pukul, orang yang kita maki, orang yang kita zalimi. Mereka akan datang kepada Allah mengadu hal dengan Allah satu persatu, tidak ada tinggal seorang pun. Orang yang pernah kita berhutang, yang kita lari daripada untuk membayar hutang tersebut, mereka akan menemui Allah, ya Allah, saat masih hidup dalam dunia, dia pernah berhutang dengan aku dan dia tidak mahu membayar hutangnya, ya Allah. Dia tak nak bayar hutangnya, ya Allah. Hari ini aku menuntut akan hakku. Tuan, ada riwayat mengatakan orang yang berhutang ini 1 dirham, tempat kita RM1 lah, tuan-tuan, potong amalan 40 tahun. Kita hidup baru 60 tahun. Kalau hutang 100 macam mana, tuan-tuan? Ada hadis yang sahih, Nabi tidak mahu solatkan orang yang masih tidak membayar hutang. Sehinggalah sahabat membayar dan menjelaskan hutang orang tersebut. Tuan-tuan, apa yang Nabi cakap bukan perkara dongeng yang tidak akan berlaku. Apa yang Nabi kata betul, apa yang Quran kata betul. Tuan-tuan, cuma kita yang tidak mahu membetulkan perkara itu. Kalau kita berdegil, umur kita telah ada dalam 60 tahun, 50 tahun, tak guna kita degil dengan apa yang kita tahu. Mulai pada pagi ini, tuan-tuan, saya berpesan dengan diri saya dan semua orang yang ada kesempatan pada pagi ini, dan orang yang bersama-sama dengan kita, kembalilah kepada Allah dan janganlah kita merugikan peluang ini untuk kita menjadi insan yang baik. Sebab tidak ada peluang yang kedua selepas kematian kita. Maka hidup ini adalah peluang kita. Hidup ini adalah laluan kita. Hidup ini adalah modal kita untuk kita berubah saat kita berubah, dan benar-benar untuk berubah menjadi hamba Allah. Dan saat itulah kita dipanggil oleh Allah menghadap hadrah Allah Rabbul Izzah. Kita berharap dengan Allah, mudah-mudahan sakibaki umur aku yang aku benar-benar untuk balik menemui engkau dalam keadaan yang ikhlas dan berusaha untuk menjadi hamba yang baik, maka engkau terimalah aku, ya Arhamar Rahimin. Itu saja harapan kita, ya tuan-tuan. Sebab Allah nyatakan dalam surah Al-Kahfi pada akhir kuliah ini, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Siapa yang berharap untuk bertemu dengan Tuhannya,
maka Allah perintahkan kepada kita, buatlah amal saleh banyak-banyak. Tuan-tuan, buat baik ni susah. Saya pernah jumpa beberapa anak muda yang berkata kepada saya, Ustaz, nak jadi baik ni susah ya. Betul. Sebab syurga ni susah. Orang yang mampu bersusah-susah saja yang akan bersenang-senang di dalam syurga. Tetapi ingat, orang yang mahu bersenang-senang dalam dunia, dia akan menempa kesusahan di neraka Allah. Ini sahaja kira-kiranya. Ini sahaja imbal baliknya. Kalau kita mampu bersusah-susah di dalam dunia, nescaya kita akan dianugerahkan kesenangan besok di syurga Allah. Kalau kita mahu bersenang-senang dalam dunia, bermalas-malas, kita akan menerima kesusahan besok di dalam neraka Allah, dan itu pasti. Dan itu pasti dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingat, saat kita tidak banyak, masa kita tinggal sedikit, maka rebutlah peluang ini. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, sebelum saya akhirkan kuliah ini, untuk kita tidak mendapat akan kematian yang mengejut, hari ini saya berpesan dengan saya dan tuan-tuan, jangan tinggalkan ayat daripada surah At-Taubah 128, 129. Kalau guru-guru kita dulu, dia mengamalkannya. Tetapi kita berbeza. Kita selalu meremehkan perkara yang kecil. Kenapa tuan-tuan kita tak mahu kematian yang mengejut? Agar kita boleh bersiap untuk balik kepada Allah. Apa ayatnya? At-Taubah 128, 129. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw fakul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Mudah-mudahan kita tidak dikurniakan mati terkejut. Sebelum kita nak mati, kita dapat rasa yang kita nak mati. Mudah-mudahan dengan tanda yang kita nak balik itu, kita dapat siap-siap. Kalau kita tak semayang lagi, kita boleh semayang. Kalau kita tak zikir lagi, kita sempatlah zikir walaupun tak banyak. Kalau kita tak sedekah lagi, kita sempatlah sedekah walaupun tak banyak. Kalau kita belum baca Quran lagi, sempatlah kita baca Quran kalau tak banyak. Sempatlah sebelum kematian kita ambil mushaf Al-Quran. Kita tengok, kita pegang, kita pandang. Kalau kita tidak mampu baca Al-Quran ini, kalau boleh bersuara, mereka akan menangis. Lamanya tidak ada tangan-tangan manusia yang memegang aku. Lamanya aku ditinggalkan di birai-birai dinding. Lamanya orang tinggalkan aku, kata Quran. Kalau mereka ini boleh berkata-kata, lamanya sepinya aku, sunyinya aku, kerana orang meninggalkan aku sehari demi sehari. Mereka tidak mempedulikan aku, kata Quran. Tuan-tuan, mudah-mudahan kita sempat memegang Al-Quran sebelum kita balik menemui Allah. Wa akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, kami dengan rasa rendah diri dan rasa bersalah dengan Engkau, ya Arhamar Rahimin, kerana kami tidak boleh menjadi orang yang bersyukur kepada Engkau dengan apa yang telah Engkau anugerahkan atas kami dengan kehidupan ini. Ya Allah, kami mohon, pilihlah kami untuk menjadi hamba Engkau yang bersyukur kepada Engkau, ya Allah. Ya Allah, lalai-lalai kami,
tolonglah ingatkan kami agar kami tidak terus lalai ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, salah-salah kami maafkanlah, dosa-dosa kami ampunkanlah. Jika kami jauh dengan Engkau ya Allah, tolonglah tarik kami semula untuk kami dekat kepada Engkau ya Arhamar Rahimin. Sakit kami tolong sihatkanlah ya Allah. Masalah kami tolong selesaikan ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.